Pergilah keluar main dengan kawan-kawan. Memekak je. Pergi, pergi. Nak main dengan siapa? Kawan-kawan semua tak ada. Baik. Tiba-tiba dah tak ada kawan-kawan. Mana semua pergi? Akak, sekarang kan cuti sekolah. Jadi, diorang semua pergi makan angin lah. Betul-betul-betul. Akak, bawalah kita orang pergi makan angin. Yelah. Makanlah angin. Apalah kak ni. Ipin, mari pergi rumah Atuk. Minta Atuk bawa naik motor. Boleh pusing-pusing makan angin satu kampung. Betul-betul-betul. Motor Atuk osak. Alah, dia tak boleh makan angin macam kawan-kawan. Mesti dia orang tengah seronok bercuti. Orang nak bercuti? Makan angin? Mari Atuk bawa. Atuk boleh bawa pergi muzium. Pergi zoo? Dah, jangan banyak cakap. Mari. Orang biasa. Pastikan buang. Oh ya. Atuk juara naik basikal. Atuk, kita nak pergi mana ni? Pusing-pusing makan angin. Banyaknya pokok kelapa tumbang. Biasalah tu. Bila musim terhujur, datang ribut, banyaklah pokok tumbang. Good, sampai dah. Nak buat apa ni? Tolong kumpulkan buah kelapa yang bertabur tu. Kelapa. Sedap dimakan. Enak rasanya. Nak? Tak nak. Tak masak. Mana boleh makan? Boleh. Tengok Atuk ni. Bumbuk ni kalau masak lemak, sedap. Nah, bawa balik. Tunggu kat rumah kau masak. Atuk. Nak ni? Ini tak masak lagi. Mana boleh? Atuk. Suka betul korang minum air kelapa muda ni, ya. Pertama kali kita orang minum, masa kena demam campak. Sumpah bagi. Lepas tu, terus baik. Sebab tu kita orang suka minum air kelapa muda. Nanti sentiasa nampak muda. Pandailah kau. Ha, yang lebih tu, kumpulkan. Boleh kita jual kepada mutu. Baik tu. Daun kelapa ni yang kita buat ketupat kan? Bukan yang tu. Yang ni. Yang belum terbuka lagi. Kalau guna yang tu, nanti bila kita rebus ketupat, nasinya jadi merah. Oh. Jadi bolehlah buang daun-daun ni. Jangan. Itu semua boleh buat lidi. Ha. Ta-da!
sapu lidi. Nah, opa suka sapu lama guna penyapu lidi. Sabar lidi tu patah-patah, lama-lama jadi pendek. Terbongkok-bongkok opa sapu. Iya, kesian. Kenapa korang tak tolong? Opa tak bagi. Opa kata, Upin, pergilah main dengan kawan-kawan. Is, korang ni. Gurau je. Ambil katuk tu. Nak buat apa? Ambil katuk tu. Nak buat apa? Ha, siapa ni? Macam-macam boleh buat. Ha, dah dapat sepiji kelapa. Kemudian apa pula? Atuk, membazi. Air kelapa kan sedap. Air kelapa tua mana sedap? Ha, ni isi kelapa ni. Bila diparut boleh dapat santan kelapa. Ataupun makan macam ni. Pun sedap. Nak? Tak nak. Kelapa tua untuk orang tua. Macam itu. Boy. Boy yang buruk. Nak ni? Apa pula tu tu? Tak nak lah. Inilah tumbuh kelapa. Sedap. Ipin, tolong ambilkan kelapa tu. Kau ingat cuti sekolah pergi jalan-jalan aja? Ini pun cuti lah. Cuti sambil belajar. Tapi... This is the coconut plantation. Come here. Here coconut. There coconut. Everywhere got coconut. Say, oh, and you say coconut. This is coconut. Kelapa. Kelapa? Yeah. Good. Wow. Kau tengok orang putih tu. Siap belajar lagi. Kau tak pergi bercuti? Cuti? Sambil kerja. Untung. Kelapa muda tu. Aku jual satu biji, $2. Untung banyak. $2? Ha-ha. RM6 Malaysia. Pandai tak? Pandai. Tak sia-sia cuti kau. Kasih nak jalan makan angin aja. Apalah korang ni. Tu. Meh, ikut atuk buat ni. Tengok. Tada! Wah!
Terima kasih, Tok. Terima kasih, Upin. Ipin. Kita orang punya dah. Mari. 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 Mari.